Assalamualaikum, salam sejahtera dan selamat menonton Membina Juara, rancangan di mana kami bersama-sama berkongsi pendapat, pengalaman dan juga tips-tips yang dapat membantu ibu, bapa, anak-anak, remaja membina juara di dalam diri kita, insya-Allah. Saya Sharifah Alea dan hari ini di Membina Juara adalah sebahagian daripada siri mengatasi trauma. Tapi sebelum kita kemukakan topik kita pada hari ini, jom kita bersama-sama ucapkan selamat datang kepada tetamu online kita. Hello Nurliza, Dini, kita juga ada Puan Linda dan Atika, Puan Raja Asfariza dan Zara Shazmin. Thank you for joining us today. Okay, hari ini kita akan bincangkan sebuah topik yang agak sukar dibincangkan sebenarnya. Topik ini adalah kehilangan insan tersayang. Sekarang ni satu dunia sedang mengalami kehilangan, kesedihan, penyakit. Terlalu banyak kematian, pergolakan trauma dalam masa singkat 2 tahun saja. Jadi bagi seorang remaja atau pra-remaja, 2 tahun ini memang akan meninggalkan kesan yang tersangatlah pelik, kurang senang dan mengelirukan. Kanak-kanak atau remaja yang mungkin kehilangan seseorang yang disayangi atau kehilangan tempat tinggal atau apa sahaja yang bermakna bagi diri mereka, ini mungkin pengalaman kehilangan yang pertama bagi mereka ya. Ini mungkin juga persepsi mereka yang pertama terhadap dunia. So mungkin juga pendapat mereka atau persepsi mereka terhadap diri sendiri, terhadap hidup, life dan mati, death, kini sedikit tercabar. Kematian seorang sistem sokongan utama dalam kehidupan seorang anak, contohnya ibu ataupun bapa, boleh mengakibatkan anxiety, kegelisahan dan kebimbangan dalam diri seorang remaja. Kematian seorang yang bermakna itu juga membawa kebimbangan situasi lain yang berkait. Tempat tinggal, struktur kekeluargaan, kewangan, sokongan emosi, kehidupan harian, semuanya bakal berubah. Okay, semua berkait. Tambahan lagi, kehilangan seseorang yang bermakna dan disayangi itu akan meninggalkan impak yang besar dalam hidup mereka yang mungkin akan tentukan cara mereka melihat diri sendiri ataupun kehidupan sendiri di masa kini dan juga masa akan datang. Mungkin kita akan anggap di usia yang muda, tahap kesedaran anak-anak kita tidak sepeka kalau dibandingkan dengan kita yang dewasa. Muda lagi, senanglah nak mengatasi kehilangan atau trauma ini. Konon-kononnya lah kan. Tapi takkanlah semua anak-anak begitu. Malah walaupun remaja atau kanak-kanak belum lagi mempunyai kebolehan sepenuhnya memahami kehilangan dari segi emosi atau mental, kehilangan atau trauma boleh mengakibatkan pergolakan emosi, kekeliruan dan ketidakstabilan yang bakal meninggalkan kesan sangat dalam diri mereka. Kajian juga telah mendapati remaja berusia 16 hingga 18 tahun berkemungkinan besar mengalami dan mengatasi kehilangan sebagaimana seorang dewasa. Persoalan hari ini, bagaimana kita yang dewasa ini dapat membantu anak-anak kami mengatasi trauma kehilangan. Untuk episod kali ini, Dr. Anita Kodati, pakar psikiatri kami, untuk sedikit sebanyak memberi jawapan lah pada soalan-soalan kami hari ini. Hi Doktor. Hello, hi. How are you today? I'm good. Okay, that's good. So saya nak tanya lah kan, bab kehilangan ini, impaknya kepada seorang remaja, dalam diri seorang remaja, khususnya kalau dia sama ada ibu ataupun bapa, kehilangan ibu atau bapa, apakah impak bagi seorang remaja tu? So, impak kehilangan ibu atau ayah dalam hidup seorang remaja adalah agak tinggi sebab waktu remaja ni mereka sangat mengharapkan ibu bapa mereka dari segi sokongan emosi. Sebab zaman remaja memang sudah mengelirukan. Yeah. And then tindakan ataupun mereka punya kelakuan dan sebagainya pun ada banyak impak daripada tumbesaran iaitu hormon dan sebagainya. Right. So bila secara tiba-tiba seorang ayah atau ibu meninggal dunia, itu akan menggolakkan atau berubah satu kehidupan mereka sebab ibu bapa adalah di tengah-tengah mereka punya dunia. Okay. So bila ibu bapa tiba-tiba dah tiada, so untuk mereka dapatkan sokongan atau nak bertanyakan atau mendapatkan kasih sayang, impact tu
sangat traumatic. And trauma ni kita panggil invisible sebab dia bukan trauma fizikal yang kita boleh nampak. Dalam hati sanubari mereka. So itu dari segi emosi. Dan mereka juga mungkin ada masalah kalau mereka belajar dan sebagainya. Sama ada mereka dapat teruskan belajar sebab mungkin dari faktor kewangan dan sebagainya akan memberi impak yang besar. So it's never just one thing kan. Dia ada banyak kan, sebab itulah orang yang kita bergantung pada orang itu dari semua aspek kehidupan sebenarnya kan di waktu remaja. Sokongan kita nak, the choices we make are very heavily affected by our parents juga. Correct. And bila ibu bapa tiba-tiba meninggal dunia, bukan saja pada remaja tersebut, mungkin kepada adik-beradik. Saya pernah ada ramai klien bila keluarga dia kehilangan ibu atau ayah, ibu yang masih ada terpaksa berikan satu anak atau dua anak kepada saudara. So maksud saya faktor struktur kekeluargaan itu pun berubah. Dan mungkin semua ni tiada choice. There's no choice in the matter for the teenager kan. Tak ada pilihan lain. Terpaksa akur. Okay, adakah itu sama dengan misal kata kes di mana ibu ataupun ayah, the primary support system lah kan, menghidap penyakit yang lama atau penyakit kronik, jadi dah sakit dah lama, so kita dah sedikit sebanyak dah sediakan diri untuk saat mengucapkan selamat tinggal. Ada beza tak trauma yang dirasakan seorang remaja dalam kes itu dengan yang macam secara mengejut, yang kehilangan secara mengejut tu? So impact trauma itu kuat untuk dua-dua senario itu. Tetapi kalau remaja tersebut tidak ada macam masa yang secukupnya untuk mengucapkan selamat tinggal dengan ayah atau ibu dia yang tiba-tiba sahaja meninggal dunia, mereka akan ada emosi yang kita panggil macam denial, nak menafikan, susah nak terima sebab dia tak cukup masa kan untuk menerima yang ayah dia atau ibu dia telah meninggal. Beza dia dengan kalau yang ibu bapa dah mengalami penyakit yang dah lama, yang kita ada sedikit macam preparation yang ibu atau ayah akan meninggal, mereka lebih boleh terima. Right, okay. And memang perkataan itulah preparation lah, dia prepare, dia sedikit sebanyak dah bersedia ataupun ada waktu untuk bersedia sedikit sebanyak. Grief for every individual person is very different. Cara mereka proses grief tu pun akan berbeza juga. Walaupun dalam satu rumah, walaupun dalam satu ekosistem yang sama. Okay. Dan grief ni tidak sangat berkait dengan contohnya kekuatan iman pun. Okay. Of course, kekuatan iman tu membantu proses kita panggil grieving ni. Tetapi sebenarnya dia berbeza sikit. Sebab grief ni ialah cara kita punya minda proses sesuatu kehilangan atau kekosongan yang telah berlaku. So impact dia boleh sangat mendalam. Tetapi yang penting kita perlu support system yang boleh menyejukkan dan menenangkan jiwa kita. Alright, so it does help. Religion maybe, agama sangat-sangat membantu juga dalam proses kita menenangkan diri, kita berfikiran secara rasional. Okay, alright. Apakah antara cara-cara remaja khususnya menangani kehilangan ini? So kebanyakan remaja dia depends kepada tahap kefahaman mereka. So kalau mereka ada kefahaman yang tinggi terhadap apa yang berlaku dan mereka ada satu support system yang kuat, mereka dapat go through the stages of grief. Sebab stages of grief ini penting. First, biasanya kita terima sesuatu berita tu, kita akan berada dalam keadaan yang terkejut.
dan mungkin kita akan ada keadaan yang macam menafikan apa yang berlaku. Lepas tu mungkin kita akan ada perasaan atau unsur-unsur marah. Sebab when you look deep into anger, you will see sadness. Yeah. So kita kena go through those stages. Baru kita ada acceptance, iaitu kita reda atau terima seadanya. Alright. So untuk remaja, mereka mungkin akan marah, mungkin ada mood swing dan sebagainya masa menangani grief, dan mungkin mereka akan lebih isolatekan diri dia dan tak nak bercakap dengan orang. So kita kena peka dan support them during that process and not judge them. Alright, so there are 5 stages of grief. Ada 5 peringkat dan tidak semestinya mereka akan melalui ke 5-5. Mungkin akan skip satu atau pergi ke nombor 5 mungkin dulu, kesedihan dulu, lepas tu balik kepada marah. Alright, so proses dia berlainan untuk setiap individu. Ini kan lagi remaja kan. Okay, that's already a very good piece of information already. Kita akan sambung bercerita mengenai topik hari ini sebentar saja lagi. Jangan ke mana-mana, kembali bersama Membina Juara. Selamat kembali menonton Membina Juara. Topik hari ini, kehilangan insan tersayang. Bersama kami, pakar panel kami hari ini adalah Dr. Anita Kodati. Thank you for joining us once again. Okay, Doktor, sebelum kita berehat tadi, Doktor ada sebut pasal the 5 grieving, the 5 stages of grieving. Okay, so mungkin dengan very quickly, what are the 5 stages of grieving? So first kita ada terkejut atau shock, and then we will go into a kind of denial. So that's still in one stage. Oh, okay. Yeah, because that happens usually very fast. Alright. Then we have anger, iaitu kemarahan. Yeah. Then we will have bargaining, iaitu kita macam ada sedikit nak negotiate apa yang berlaku tu, nak terima tu. Okay. So lepas that stage, kita akan start to ada emosi kesedihan atau depression. Okay. Baru kita boleh ke tahap acceptance. So sebenarnya this is actually healthy. Right. But the problem is when we are too focused on one area. Bila dia jadi unhealthy ialah bila ada simptom-simptom depression. Maksudnya dia dah tak boleh ke sekolah. Dia tak ada minat nak buat benda yang sebelum ini dia minat. Hobi dia semua dia tinggal. Dia tak ada motivasi nak buat benda yang mudah, macam nak ambil nak makan, nak minum, nak sembahyang, nak ambil nak mandi, you know. So dia ketinggalan semua benda ni dan dia ada fikiran hidup ini kurang berguna, saya ni tidak berguna. Those kinds of macam negative thoughts yang sangat serious. Bahaya juga. Ya, yang boleh melibatkan mereka fikir macam there's no point for me to go on without my mother, or my too extreme. Very extreme. Okay. So bila tahap tu baru kita identify benda tu mungkin dalam tahap unhealthy. Okay. Yes. So basically bila kemurungan itu ataupun kesedihan itu dah tak dapat dibendung, yang dah mula meninggalkan kesan fizikal juga. Yeah, like betul. physically cannot move, cannot function already. Betul. So that's unhealthy grieving. That's unhealthy. That is when we need to come Go for in help. and look for help. Okay. Itu adalah kalau seseorang itu adalah remaja. Kalau lebih, sebab kita dah banyak kali sebut dah, kalau ibu atau bapa yang meninggal, macam mana efeknya pada remaja. Macam mana pula dengan the surviving parent? Contohnya kalau kehilangan seorang ibu. Kita kehilangan ibu, saya remaja, saya kehilangan ibu. Bapa saya kehilangan isteri. Kan, kehilangan partner tau, partner in crime, partner in life. Tapi jadi dia pun ada masalah, dia pun ada proses grieving dia. Pada masa yang sama dia kena tengokkan saya juga. Saya punya process of grieving and everything. So how do we expect, how do we as the adults, as the other primary figure, help our child at the same time manage our grief? So, the most important thing, kita kena check diri kita sebagai ibu bapa. Okay. Adakah kita sendiri perlu bantuan?
Alright. Sebab kalau kita move to unhealthy grieving ourselves, maksudnya kita pun dalam keadaan depression ataupun keadaan anger yang tidak terkawal. Yep. So maksudnya sebelum kita nak tolong anak kita perlu tolong diri kita, dapatkan bantuan profesional. Right. Dan dalam pada itu, mungkin kita perlu dapatkan pertolongan daripada saudara yang lain untuk membantu kita, sebab we always say it takes a village to raise a child, kan? So bila ada kehilangan ni, kita kena stop and re-evaluate our own lives. Adakah kita memang perlu mungkin ibu kita, ayah kita datang untuk help with the childcare? Right. Don't take on too much on ourselves. Okay. And so only then kita boleh help our child yang grieving juga untuk ibu dia yang meninggal. So always look after yourself first. And this is not about like macam kita pentingkan diri. No, it's not. Kan? It is not. It is not pentingkan diri. It is for our benefit. We need to be well to make sure our children are well. Yes. Okay. Kalau lah misal kata anak remaja kita mengalami kehilangan orang yang bermakna ataupun haiwan peliharaan yang bermakna, so anybody, any living thing yang sangat bermakna pada dirinya, tiba-tiba dah tak ada lagi dalam hidup dia dan dia teramat-amatlah terkesan. Macam mana kalau kita nak galakkan mereka bincang dan buka dan kongsi emosi mereka bersama dengan ibu bapa ni? So I liked it that you said that kita nak bawa mereka berbincang, because that sets a good tone. Sebab kita don't want to jadi terperangkap dalam situasi yang kita menyuruh anak kita, kita harus fikir macam ni, jangan fikir macam ni. Sebab then we become apa kita panggil judgmental. Right. So itu akan shut them down. So bila kita bawa berbincang, bila mereka kata saya sangat sedih kucing saya yang saya sayang sangat 10 tahun ini, just listen to them. Try to hold them in the grief. Maksudnya kamu nampak sangat sedih, mesti perasaan sedih ni sangat-sangat dalam. Nampaknya kamu tidak dapat lupakan your beloved kucing. Rather than kita cakap jangan risau, mak akan belikan yang baru. That will not be very sensitive at all. Tapi ada setengah parents dia sebenarnya intention nak protect. So like maybe not for a cat but like fish. Ada setengah parents actually told me they quietly replace the fish yang pass away. So actually you're taking away satu opportunity, satu peluang untuk kita ajar anak kita that hidup ni tidak permanent, ada kehidupan, ada kematian. Itu adalah lumrah hidup yang sebenarnya dan biasa. So you want to teach them what is the healthy process of grieving. So bila mereka marah, kenapa Tuhan mengambil nyawa kawan tersayang, haiwan peliharaan tersayang, you want to let them talk about it. Okay. So normalize talking about it as well lah kan. Okay, alright. Di talian sekarang ini kita bersama dengan Dini dan juga Noliza. Puan Noliza dan Dini, I think yes. Assalamualaikum. Silakan dengan soalan anda. Saya pernah rasa kehilangan insan tersayang pada tahun lepas. Kadang-kadang emosi tu dia tak menentu, macam kita tiba-tiba menangis bila teringat. Macam mana remaja seperti saya nak kawal keadaan itu? Sebab saya risau kalau saya tiba-tiba menangis di hadapan orang lain selain daripada ahli keluarga. Faham? Itu soalan saya. Okay, thank you Dini. So Dini, I'm so sorry to hear about your loss. And I think bila kita kehilangan seorang insan yang tersayang, perasaan tu sangat mendalam dan impact atau efek tu sangat individu dan personal, betul tak? Walaupun kita ada ahli keluarga yang mungkin menyayangi kita dan sangat faham dengan diri kita, tapi kita hanya tahu diri kita, dalam diri kita apa yang kita rasa. So it's okay to show emotions. Maksudnya bila kita tidak rasa okey, adalah sebenarnya normal dan bagus untuk kita ekspreskan secara terbuka kepada keluarga yang sebenarnya kita tidak okey. Sebab kadang-kadang
kita tak sedar tau. Ya. Kita sebenarnya sudah tahap grief ataupun kesedihan yang perlu dibawa kepada pakar psikiatri yang kita perlu mungkin bantuan yang lebih. So itu adalah satu indikasi kepada keluarga yang mungkin kamu perlu bantuan yang lebih. Ya, dan pada saya lah, you know, I mean sometimes tears are strength, you know. You can only get that strength when you dah macam tu. So terus tabah ya Dini. Okey, seterusnya kita bersama dengan Nurliza pula. Silakan dengan soalan anda. Assalamualaikum Lia. Waalaikumsalam. Bagaimana agaknya saya sebagai ibu boleh membantu anak saya untuk mengatasi kesan penafian ini dalam jangka panjang, sebab tadi saya terdengar doktor ada sebut tentang in denial. Yes. Dan saya rasa saya juga masih berkongsi perasaan yang sama sebenarnya dengan anak saya. So perasaan denial ni sebenarnya biasa dan macam tadi kita bincangkan, kita boleh move from denial to even acceptance. Doesn't mean if you get to acceptance tu kita stay in acceptance forever. Right. Sometimes kita move back to denial sebab mungkin orang yang kita hilang tu tak sepatutnya pada kita lah meninggal so soon, you know, died so young, something like that. So susah untuk kita move to acceptance all the time for a period of time. So kalau ibu dengan anak dua-dua ada masalah atau penafian, try to normalize the experience. Try to maybe open, you know, kalau kita ada gambar tak dengan orang yang kita sayangi, yang kita hilang, and try to maybe you know, look at the pictures, remember the happy times, the memories. And lagi satu yang saya biasa buat dalam terapi dengan patient saya ialah I get them to write surat. Sebab kadang-kadang penafian tu sebab kita ada banyak lagi nak diperkatakan dengan kita punya, Nak diceritakan ataupun kita rasa memang tidak dapat cerita habis, so kita nak macam teruskan. So we can keep a journal, a letter journal. Yep. And kita boleh write a letter. So in a way that person is still connected to us, although we know, kita tahu sebenarnya orang tu dah tak ada. But it's a way to release. It's the way to release sebab it will help us to move from denial to acceptance. Right. Because sometimes kita kan notice tau dalam letters tu, from kita panggil present tense tu, kita kan tulis past tense. Right. So that will give us an indication kita dah move past that stage. Yang saya suka pasal this letter journal ni adalah ia merupakan lagi satu cara untuk sentiasa mengingati orang yang kita kehilangan tu. I think that's wonderful. Thank you very much, Doktor. Terima kasih Puan Nurliza dan juga Dini atas soalan-soalan anda. Stay on the line. We've still got a lot more to share. Tapi sebelum itu, kita akan berehat seketika kembali menonton Membina Juara. Selamat kembali menonton Membina Juara bersama saya Sharifah Alia dan kita juga ada Dr. Anita membincangkan kehilangan insan yang tersayang. Di talian sekarang ini kita ada tetamu online Puan Raja Asfariza ataupun Fariza dan juga anaknya Zahra Syazmin ataupun Zahra. Ya, mereka bersama kami hari ini untuk berkongsi pengalaman yang pahit kehilangan suami dan juga ayah tersayang genap 1 tahun minggu ini. Puan Fariza, silakan. Terima kasih Lia. Hi Doktor. Thank you for having us. Betul kata Lia tadi, 2 hari lepas merupakan 1 tahun pemergian suami saya. Tahun lepas suami saya meninggal pada umur 44 tahun. Dan ketika itu anak-anak saya berumur 14, 12 dan 8 tahun. Dan mengikut perkongsian Dr. Anita tadi, pemergian suami saya dikategorikan sebagai mengejut kerana suami saya tidak mempunyai apa-apa penyakit sebelum ini. Pada 22 September tu, life was as usual. Saya pergi bekerja, suami saya masih bekerja dari rumah ketika itu. Kemudian kami keluar makan malam bersama dengan anak-anak.
Kemudian balik daripada makan malam, kami menonton TV bersama. Pada pukul 11.30 malam tu tiba-tiba suami saya mengadu sakit kepala dan hampir hitam. Jadi ketika itu saya nak bawa ke hospital pun tak boleh sebab suami saya dah terbaring atas lantai. Jadi saya pun alhamdulillah saya call neighbor terdekat yang datang untuk membantu telefon ambulans untuk membawa suami saya ke hospital ketika itu. Pada saya peristiwa tu lebih mendatangkan impact sebenarnya in general to all of us, tapi saya rasa lebih kepada anak-anak saya sebabnya mereka melihat ayah mereka dibawa naik ke ambulans pada hampir tengah malam. Kemudian pada pukul 5 pagi tu suami saya menghembuskan nafasnya yang terakhir di emergency ward. Jadi bila keesokan paginya bila saya telefon ibu saya untuk bawa anak-anak saya ke hospital, ketika itu suami saya sudah pun meninggal dunia. Jadi untuk mereka bertiga, they came to the hospital thinking that they were visiting daddy, in the ward. But then ketika itu bulan September masih ada kes COVID tapi bukan sewaktu PKP, jadi kami dibenarkan untuk ke hospital dan saudara mara juga telah ramai yang sampai ke hospital ketika itu. Jadi bila anak-anak saya sampai tu suami saya telah pun ditutup dengan kain, ya. Jadi it was a really big shock to them sebab malam tadi baru nampak daddy naik ambulans, still alive, right? And pagi bila ke hospital dah tak ada. So masa tu memang saya rasa impact dia paling hebat pada anak-anak saya lah. In fact, masa di hospital tu lagi, anak saya lelaki, yang bongsu lelaki, yang dua yang elder perempuan. Anak lelaki saya berumur 8 tahun ketika di hospital tu memberikan saya soalan, kenapa dia ada 8 tahun je dengan daddy tapi saya masih ada ayah saya. So like, why do I still have my father when he only had 8 years with his daddy? So it was a very difficult question sebenarnya untuk saya sebab saya pun dalam keadaan masih terkejut kan. Saya tak tahu apa nak jawab. Saya pun tak tahu apa yang saya perlu jawab pada anak saya tu. Saya cuma kata Tuhan lebih sayangkan daddy, right? Tapi anak kedua saya Zahra pula bertanyakan pada saya, does this mean God doesn't love us because God has taken daddy away because he loves him? Jadi soalan-soalan macam ni ialah pada awalnya sebab saya pun masih struggle, bergelut dengan grieving saya sendiri. So memang pada bulan-bulan yang pertama tu amat susah sebabnya pemergian suami saya secara mengejut dan berlaku terlalu cepat. Dan bila kami kembali ke rumah, keadaan di rumah seperti daddy akan balik. Because his things were just left where it was. Cermin matanya, walletnya, komputernya. Jadi kita rasa macam kejap lagi daddy akan balik. Daddy has gone for business trip for example kan. Jadi awal-awal tu memang susah. Anak-anak saya kejap-kejap nangis, kejap-kejap rasa daddy ada kat tingkat bawah. And then when kita tengok balik video, kita ada CCTV, so kita tengok balik CCTV video tu pun anak saya tiba-tiba lari ke tingkat bawah. Itu naik atas nangis. Saya kata kenapa? Dia ingatkan daddy ada kat bawah. So it was very difficult lah. Tapi macam mana yang Dr. Anita katakan, sebenarnya how we actually got through it is to not be embarrassed to seek for help. Pada saya, sebab saya tak dapat nak grieve terlalu lama atau terlalu tenggelam dalam kesedihan saya sendiri sebab saya tahu I'm the only adult at home. So saya kebetulan alhamdulillah saya anak tunggal, jadi ibu bapa saya ada bersama saya. Jadi saya bersyukur sangat ibu bapa saya duduk dengan kami.
dan spend time dengan kami, membantu hal-hal dalam rumah ni. Kemudian saya juga ada ramai sepupu, kawan-kawan, even jiran-jiran kami pun amat membantu. Tiap-tiap hari bertanya khabar, hantar makanan, that kind of thing. So memang membantu. Dan satu lagi, saya tahu serta-serta soalan anak saya tu saya tak dapat nak jawab. Atau mungkin saya takut saya mungkin tak dapat memberikan jawapan yang betul. Kerana saya pun emotional. Jadi saya actually sought psychologist help for both myself and my kids. We actually went to see psychologist and also child psychologist to help with our grieving process. Sebab saya rasa itu amat perlu, sebab kadang-kadang saya tak tahu apa nak jawab pada anak-anak saya. Pada pendapat saya lah, itu satu perkara yang sangat-sangat bijak dan pilihan yang sangat bijak dan juga berani sebenarnya, because one, that you are admitting that you yourself need help, and two is that you went and to look for that help so that you can help your children juga. So mashallah, I salute you for that. Saya betul-betul tersentuh dengan soalan Zara. So sebab kita selalu dengar, especially if you're from a Muslim family, we always hear that whenever we lose someone, it's like Allah lebih sayang, Allah lebih sayang. Yes. And that question has always played in the back of my mind. I'm so sorry, I don't know why I'm getting emotional, but that question has always played in the back of my mind. Adakah itu bermakna yang tinggal ni Allah tak sayang? So Zara, subhanallah, anda seorang yang sangat-sangat bijak and you are so wise beyond your years. So nak juga tahulah, okay? Ignore me nanti ni memang macam ni, emosi tak pasal-pasal. Zara, macam mana Zara cuba bantu mak dengan adik-beradik pada masa tu? Pada masa tu dengan mami, Zara selalu bercakap dengan mami dan dia kata I love you semua tu, sebab Zara nak bantu mami as much as possible. Sebab Zara tahu mami pun tengah kesedihan dan Zara pun kesedihan, tapi macam Zara kena tahu yang Zara kena tahu? It's okay. Don't apologize. It's okay. Masya Allah, don't apologize. Your tears are beautiful. You're so strong. You're very, Subhanallah. very brave. Yeah. Okay. While we allow Zara to tenang Process. She sikit. is, I must say that she is mature for her age. Masya Allah. Because suami saya ni seorang yang sangat hands-on Faham. dalam keluarga kami. Dia 3 tahun sebelum dia meninggal, saya selalu ke luar negara untuk urusan kerja. Jadi suami saya banyak spend time dengan anak-anak. Jadi dia boleh masak, dia boleh buat segala-gala kat rumah dia. Jadi anak-anak ni sangat rapat dengan suami saya. Dan the good thing is our family like to have this chit-chat session among us. Right. Waktu makan ke, waktu dalam kereta ke, kita selalu ada conversation. That's wonderful. So sebelum ni saya tak perasan yang anak-anak saya observe conversation yang saya ada bersama suami saya. But bila suami saya meninggal tu, Zara was the first one who actually said to me, Mami, lepas ni kalau Mami nak cerita apa-apa pasal kerja ke, pasal office Mami ke, pasal problem dengan kawan ke, Mami boleh cakap dengan kita semua. Because kita selalu nampak Mami cakap dengan Daddy pasal semua benda ni. So even though I don't understand, she said, but just tell us, just treat us like Daddy. She was So concerned for you. Yeah, I was surprised when she said that, because yelah kita cakap dengan suami kita kadang-kadang cerita macam-macam apa jadi kat office, kita tak sangka yang anak kita pasang telinga dengar kan. Jadi But she's the very offer tu. but she's very mature to show concern and care for you. She was worried for you. That's really beautiful. Yeah, sebenarnya Zara, I think you answered your own question. Allah sayang sangat. Masih sayang pada Zara, your sister, your brother and your mother. Look at the family, look at that support that you guys have.
you know, and I'm sure that, you know, wallahu alam lah, you know, your father looking down would probably feel like, I'm good, they're okay, they have each other, you know. I mean, that's something that I pray for you lah. Subhanallah, really. What Dr. Anita said about, recommendation to write letters. Yeah. She is, her hobby is writing. MashaAllah. In fact, before lovely. my husband passed away, she actually wrote a book. And my husband was so excited, printed out the book and then jual dekat, family, kawan-kawan. Lovely. Her first, book. Published writer ni. So dia spend time sekarang menulis dalam diary kan. In fact tulis surat macam untuk daddy, because macam tadilah kita kata komedian yang menunjuk ni, kita rasa macam kita ada banyak lagi benda yang kita tak cakap. Yeah. Kita every day my husband and I practice, every day sebelum tidur semua anak-anak datang cakap good night, sorry, I love you. 3 benda tu. So malam tu sebenarnya Zara yang berkesempatan buat tu, because she has a morning school the day after, so she slept first. Right. Dia tidur dulu, jadi dia cakap, good night daddy, I'm sorry. and I love you. Whereas all of us, the rest of us didn't have the chance because suami saya dah sakit dan dah dalam emergency ward tu, he couldn't talk anymore. So saya selalu ingatkan Zara, Zara, you're very lucky that you actually got the chance to say I love you to daddy that night before he passed away. Okay, Zara, this proof upon proof that Allah loves you, my child. MashaAllah, you're just such a wonderful person you are, Zara. Okay, now I need to ask you, Zara, now, is that adakah dengan menulis dalam your journal ataupun your diary, adakah itu salah satu cara Zara sendiri cuba untuk mengatasi perasaan kosong, perasaan kehilangan itu? Itu cara yang sangat bagus sebab Zara first start tulis dalam diary macam 2017, waktu tu Zara 9 tahun, and Zara suka tulis dalam diary sebab apa-apa perasaan yang Zara ada, Zara boleh luah dalam diary. Selain daripada cakap dengan mami semua masalah Zara akan tulis dalam diary juga. Dan selepas daddy meninggal, Zara ada buat macam surat untuk daddy. So, Zara kata macam, dear daddy, dan Zara cakap semua benda yang Zara cakap dekat daddy yang Zara mungkin tak sempat nak cakap. Sebab Zara betul-betul rasa macam menyesal. Hari yang daddy meninggal tu, Zara ada buat kesalahan dan Zara rasa menyesal sangat sampai hari ini. So, sebabkan tu Zara rasa macam tulis love letter, bukan love letter, sorry. Sebab tu tulis letter dekat daddy tu bagus sebab apa-apa yang Zara mungkin tak sempat nak cakap atau Zara nak cakap sorry ke daddy, Zara boleh tulis dia dekat dalam tu. Okay. I'm falling in love with your daughter. Puan Fariza. But okay, selama 1 tahun ni lah, mungkin anda berdua boleh kongsi sedikit apa yang paling suka untuk dihadapi, yang like this was the most difficult bit. What was it? For me, because he's my best friend, because I'm the only child, right? So when I got married, suami saya adalah best friend saya. Saya tak ada adik-beradik, jadi semua benda saya cerita dengan suami saya. Jadi struggle saya mula-mula ialah saya kena jaga anak-anak saya. I have to show up for my children. But at the same time, I'm struggling myself too. So kadang-kadang saya pun tak sempurna. Kadang-kadang ada juga masa-masa yang anak-anak saya pun sedang meningkat remaja. Yeah. Jadi mereka pun kadang-kadang ada diorang punya tantrum sendiri. Of course. Kan? Seorang kata saya sayang dia lagi banyak, seorang lagi kata saya sayang dia lagi banyak, kan? Yes. Lepas tu saya pun bekerja. Jadi bila kadang-kadang I was too bogged down with work and then my responsibilities at home and then with them showing their tantrum, kadang-kadang saya pun marah juga. Yeah, of course. Terlepas juga cakap macam
what about me? You Yeah, know? yeah, What of about course. me? You know, have you guys thought about me? You know, I lost my best friend. You know, have you thought about my feelings? Macam tu lah. Tapi at the end of it, you know, kita just talk to each other. You're a unit at the end of the day. Yeah. I just tell them, kita ada kita je. We have to take care of each other. Yeah. You know, and then macam Zara cakap, you know, okay, dia ada rasa menyesal sebab mungkin kita, you know, ada benda yang kita nakal ke kan, sewaktu daddy ada. So I told them, sekarang kita kena appreciate the time that we have so that we don't have that regret anymore, right? When any one of us goes, Yeah. dia rasa menyesal tu lagi sebab kita dah spend time with each other Yeah. sepenuhnya. Yeah. Zara, ada momen yang paling suka yang Zara hadapi? Bagi Zara ada banyak lah, macam contohnya waktu birthday daddy, atau sebab tahun lepas kan kita masa MCO kita ada spend time banyak dengan semua orang. So bila tahun ni macam rasa macam satu tahun yang lepas kita buat ni, rasa macam rindulah masa tu. Tapi salah satu paling suka nak hadapi is kat sekolah bila nak cakap pasal keluarga sendiri, sebab semua orang, contohnya semua orang kena present pasal keluarga mereka. So Zara pun rasa macam tak tahulah nak include daddy masih dalam keluarga kita ke tak. So ada hari tu ada cikgu Zara suruh cerita pasal keluarga. Zara pun tak tahu nak cakap keluarga kita 4 orang ke 5 orang. Lepas tu bila orang lain cerita pasal keluarga mereka pun Zara rasa macam bertuahnya mereka ada lagi ibu dan ayah dan keluarga sempurna lah. So itu salah satu yang paling susah juga. So Zara cerita kat mami, mami kata whatever it is, daddy will always be in our heart. We'll always be a family of 5. Yeah, definitely. I'm sorry, I've just met you and I consider you a very close-knit, wonderful, beautiful family of 5. So, okay. Sorry, excuse me, really. Excuse me. For anyone else lah going through this right now, from both of you, daripada Puan Fariza dan juga Zara juga, untuk mungkin mereka yang sebaya yang sedang mengalami situasi yang sama ataupun sedang menghadapi situasi yang sama, apa pesanan anda berdua untuk mereka? Mungkin kita boleh mulakan dengan Puan Fariza dulu. Ya, macam saya katakan tadi, actually yang paling penting ialah identify apa problem kita sebenarnya. Okay. Dalam menangani kesedihan tu sebenarnya apa pertolongan yang kita perlukan. Jangan malu untuk meminta tolong sebab masa mula-mula tu memang saya cuba untuk kononnya nak jadi seorang ibu dan ayah pada anak-anak saya kan. Sebab ada certain activities yang suami saya buat bersama mereka, macam play games, which saya memang tak ada minat pun nak buat macam tu. Bila saya cuba buat, I just can't do it. So saya kena terima hakikat yang saya tak boleh buat semua benda secara sempurna. Saya kena minta tolong. Dari situlah saya bersyukur sebab kami dikelilingi dengan ramai orang yang sangat-sangat baik. Macam cousin-cousin saya selalu datang ke rumah dan kadang-kadang bawa anak-anak saya main basikal, main games dengan anak-anak saya. Jadi diorang tak adalah rasa sangat kekosongan tu. So I think getting help when you need it is the most important. Thank you, Puan Fariza. Zara pula? Bagi Zara, kalau kita tengah rasa sedih, yang paling bagus nak buat is cakap dengan orang. So, kalau Zara cakap dengan mami. Bila Zara rasa macam sedih ni atau Zara nak nangis, atau Zara terfikir pasal daddy, Zara terus akan cakap dengan mami atau cakap dengan adik-beradik, atau tulis macam Zara selalu buat dalam diary. Sebab bila kita luahkan perasaan tu lebih baik daripada mendendam. Sebab dulu Zara suka sangat dendam perasaan. Sometimes Zara berdendam banyak sangat sampai Zara satu hari ni Zara nangis banyak-banyak sorang-sorang dalam bilik. So from that day onward, Zara
selalu Zara tak dendam lah perasaan Zara. Zara just terus apa-apa je Zara rasa, Zara terus cakap dengan mami. And paling common pun you will write it down as long as you express it. Ya, sebab bila dendam tu dia lagi sakit rasa dia. Yeah. Thank you so much both of you, Puan Fariza dan juga Zara. You are my heroes now. Okay. Dan terima kasih banyak-banyak kerana sudi berkongsi pengalaman dan juga pesanan-pesanan tadi dengan kami di sini dan juga penonton-penonton Membina Juara, dan saya sangat-sangat berharap insyaAllah that it has been beneficial for our viewers as well who may be going through the same things tapi pada masa yang sama belum lagi sampai tahap keberanian untuk mencari bantuan. Belum ada tahap keberanian ataupun perasaan kepercayaan kepada siapa-siapa untuk meluahkannya. Ini ada satu cara, Zara dah bagi tahu ada satu cara untuk meluahkan perasaan anda adalah dengan menulis. Janji, keluarkan, jangan pendam. Especially jangan pendam lama-lama. Terima kasih banyak-banyak. Okey, kita akan berehat seketika, kembali bersama kami di Membina Juara. Selamat kembali menonton Membina Juara bersama saya Sharifah Alea dan juga Dr. Anita Kodati membincangkan kehilangan insan tersayang, dan tanpa melengahkan masa kita bersama dengan tetamu online kita yang terakhir untuk hari ini, Puan Linda dan juga Atika. Ada soalan untuk doktor, silakan. Okay, hi doktor. Okay, as a parents, kita boleh kawal emosi, cuba mengawal emosi. Tapi macam mana kita nak bantu anak kita untuk mengawal emosi? Setengah tu dia tak reti nak express pun. Ya. Macam mana dia nak express? So, macam mana kita nak kawal dalam situasi macam ni? Thank you Puan Linda. Saya suka soalan tu sebab bila Puan Linda cakap kawal emosi, kadang-kadang kan lagi-lagi lah dalam masyarakat kita ni, masyarakat Asia ni, kawal bermaksud pendam. Yeah. You know, like stone face, batu. Sebenarnya kita tak nak kawal iaitu Kita tak nak tutup padam. atau pendam. Kawal Kita nak bermaksud- manage, manage, urus. melalui expression. Tetapi betul sebagai apa yang Puan Linda mengatakan, yang bukan semua anak kita pandai untuk ekspreskan diri dalam bentuk tulisan. So bentuk lukisan pun adalah satu medium yang sangat digalakkan, especially kalau budak yang sangat muda. Sebab saya pernah ada satu budak yang kehilangan dia punya ayah dan dia sangat muda waktu tu, umur 3 hingga 4 tahun, tetapi dia ada banyak simptom seperti sakit kepala, sakit perut, dan muntah-muntah. So banyak simptom fizikal yang menunjukkan dia ini tidak begitu gembira. So bila semua peperiksaan fizikal selesai dan tiada apa-apa masalah fizikal, then kita identify actually he was grieving for the father. And kita boleh nampak lukisan dia bila kita mulakan terapi tu, banyak color-color yang gelap yang dia pilih. Right. Dan lepas beberapa bulan dalam terapi dengan kami, dengan pakar psikologi dan sebagainya, warna-warna dia lebih terang dan dia ada unsur positif. Contohnya ayah dia macam angel, dia bayangkan macam angel, tengok keluarga dia yang ada lah. So lukisan salah satu cara. Ada setengah budak dia suka bernyanyi. Menyanyi, okay. Dan mereka suka tulis lirik dan nyanyikan. So you can actually express in any form. Right. Dalam apa-apa yang rasa senang dengan diri kita. Because everybody is different. Right. Dan kita perlu faham yang kita tak nak ada satu macam standard way yang kita kena deal dengan grief ni, ataupun kita kena approach the child dengan yang which way is the best. Tak ada template yang There's tetap. no template. Okay. The way that works the best is the way that feels right with you. Okay, jadi ibu bapa pun kena peka jugalah kepada anak-anak. Mungkin macam Puan Linda cakap lah, kadang-kadang dia nak cakap pun tak nak. Cuba kita dengar, mungkin dia lebih
dia lebih menyanyi ataupun dia dah mula melukis, you know, ataupun writing down her feelings, his or her feelings. So okay, thank you doktor for that. Saya betul-betul berharap anda semua dapat sesuatu, belajar sesuatu, dapat simpan sesuatu daripada episod kali ini. I hope it has been beneficial for all of you. Dan kalau misal kata ada antara anda yang tak puas, nak juga lagi maklumat dan informasi, mungkin juga nasihat-nasihat yang telah pun dikongsikan hari ini, boleh saja layari laman media sosial kami. Like, follow, share. Kita jumpa episod hadapan. Assalamualaikum. Saya Sharifah Alea. Kita jumpa Membina Juara.